It means you're safer sitting here. Okay. Assalamualaikum. Welcome to Alam Tech Channel. So, untuk video kali ni aku nak berkongsi dengan korang tentang satu apps ni. Satu apps ni yang mana kalau korang download direct daripada Play Store, korang cuma boleh dapat free version. Tapi apa yang aku nak kongsikan adalah dalam keadaan dia premium version. So, banyak kelebihan dia dan korang akan puas hati bila pakai. So, apa yang kita nak cerita dalam video ni adalah tentang apps Spotify, yang mana aku akan review apps ni, cerita perbezaan dengan free version dan premium version, dan tutorial macam mana kita nak install dan download. So sebelum kita mulakan, mari kita layan intro dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alright, kita teruskan dengan comparison di antara Spotify yang free version dan Spotify yang premium. So sebenarnya dah jelas lagi nyata kita nampak kat sini yang persamaan dan perbezaan dia, sebab dah tertera kat sini. Tapi tak apa, kita teruskan dengan persamaan dia. Yang pertama iaitu kedua-dua versi Spotify ni dibekalkan dengan feature shuffle play. Seterusnya kita teruskan dengan perbezaan. Perbezaan yang pertama adalah Spotify Premium dibekalkan dengan feature ad free, yang mana Spotify Premium kalau korang guna takkan ada iklan walau satu pun, walaupun dalam bentuk video ataupun audio. Tapi kalau kau pakai Spotify yang free ni, asyik-asyik ada iklan, itulah kurangnya dia. Dan perbezaan yang kedua adalah Spotify Premium dibekalkan dengan feature unlimited skip, manakala Spotify yang free version tak boleh skip, paling-paling 6 kali je sejam. So perbezaan yang seterusnya pula adalah Spotify can play any track. Maksud kat sini lah korang boleh buka apa-apa lagu pun tak kisah, sebab dia tak macam yang free version, korang tak boleh buka suka hati. Ada je yang dia block, maksudnya ada lagu tak ada. Bila nak buka playlist ni tak boleh, waktu dia random je bila dia buka. Dan yang terakhir sekali adalah Spotify Premium menyediakan feature kualiti audio yang terbaik. Jadi itulah comparison dia, dan kita akan tunjuk sedikit review macam mana Spotify Premium ni. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarms and the chaos is rising, leading the charge, I'm coming, I'll fight, I told you from the start I love you, never let you go. I'm taking time to see what's real, I'm trying to let you know. You beautiful, your skin so clean, you not just any hoe. Your cherry lips, I smack that ass, speaking so sexual.